jalan jam tadi, so I lambat. So kelas kita hari ni, I takkan ajar apa-apa, tapi I akan bagi tugas untuk you all. So basically, I ada bagi assignment dekat e-learning. So you all boleh buat assignment tu and hantar kat I by next week. And also some quizzes. Okay, so guys, any problem about the assignments and the quiz? Miss. Yes. Berkenaan lantaran assignment tu, boleh tak kalau macam kita nak extendkan masa tu? Sebab saya rasa tak boleh lah. Sebab kami semua ada masalah macam banyak lagi kerja yang kami kena buat. Boleh tak macam extendkan masa tu? Betul-betul. Boleh tak, Miss? Tak boleh. Sebab minggu depan dan minggu-minggu akan datang lagi, banyak lagi tugasan yang saya akan bagi kat awak. Jadi memang awak sibuk ke tak sibuk ke, awak memang kena hantar tugasan awak tu minggu depan. Alah, stres lah di sini. Tak boleh lah. Abang Sofie boleh jadi ya? Jadi awak? Ya. Yeah. Memang amal? Ya. Yeah. Cuba tengok ni. Assignment apa yang awak buat ni? Kawan-kawan awak, perfect, elok je. Awak ni faham ke tak nak buat assignment ni macam mana? Saya nak awak buat semula assignment ni, bagi complete, hantar kat saya esok. Esok? Ya, yeah, esok. Okay. Eh, Mak. Jom pergi makan. Taklah, aku ada meeting lepas ni. Eh, kenapa? Tak nak makan ke? Taklah. Tak selera pun. Oh, okay. Okay, aku bye. Pergi meeting dulu. Jumpa nanti. Okay, memandangkan semua dah ada dekat sini, saya rasa boleh tak kita mulakan meeting sekarang? Boleh. Okay, saya rasa kita mulakan dengan pelantikan penajaan. Ada sesiapa nak cadangkan? Saya cadangkan Ahmad. Okey, ada yang menyokong? Saya sokong dengan cadangan itu. Saya sokong. Saya sokong. Jadi apa? Ahmad macam mana? Okey. Okey, saya terima. Okey, itu saja untuk hari ini. So, saya harap yang mana dilantik tu dapat jalankan kerja dengan baiklah. Okey, terima kasih. Eh, boy. Buat apa sini? Aku tengok kau datang sini. Sekarang buat apa? Aku tengah busy lah ni. Ada assignment kena buat ulang. Pening aku, boy. Sebab esok aku kena hantar balik ni assignment ni. Lepas tu aku kena cari sponsor untuk RKM. Lepas tu minggu next week pun ada quiz juga. Pening aku. Kau jangan stres sangat. So, apa kata kalau first kau buat dulu jadual, then kau buat dulu mana yang penting, kau sort out semua mana penting, mana tak penting, then last kali tu kau jangan tanggung kerja. Penajaan tu kau jangan risau sangat. Nanti aku akan bantu kau untuk kita sama-sama cari sponsor tu.